Bukan semua orang boleh membawakan watak antagonis dalam sebuah filem atau drama, dan ternyata ianya bukan satu perkara yang mudah. Namun, bagi sesetengah pelakon, mereka seolah-olah dikurniakan wajah yang sememangnya sangat sesuai untuk watak-watak jahat. Tak payah sebut dialog pun dah nampak dah muka penjenayah atau muka kaki perempuan, kaki buli atau sebagainya. Siapa yang anda rasa artis yang macam ni? Okey, di sini kami bawakan senarai top 10 aktor muka paling jahat sepanjang zaman pilihan Warung Cik Kia. Sebelum tu, dah subscribe ke belum? Kalau belum, tolonglah subscribe ya. Number 10. Fauzi Nawawi. Muhammad Fauzi bin Muhammad Nawawi, lahir 7 Mac 1973, merupakan seorang pelakon, penerbit dan pengarah terkenal. Beliau memulakan langkah dalam bidang seni dengan menjadi pelakon lagak ngeri, kru produksi dan pembantu pengarah drama pada 1998. Pada tahun 2001, beliau mula mendapat tempat di mata pengarah dengan menjadikan beliau pelakon utama dengan memegang watak antagonis. Fauzi dilahirkan dan dibesarkan di Pantai Remis, Perak, dan beliau berkahwin dengan pelakon cantik Liz Dawati. Nombor 9. Ammar Alfian. Ammar Alfian Aziz Muhammad Zakri, lahir pada 5 April 1987, merupakan seorang pelakon dan model lelaki Malaysia. Mula melibatkan diri dalam kerjaya hiburan sekitar tahun 2007 apabila terpilih sebagai finalis hero remaja yang turut disertai oleh Kamal Adli dan Fizo Omar. Antara filem yang diserikan dengan muka jahat Ammar Alfian ini termasuklah KL Gangster 2 dan Pascal. Beliau sebelum ini pernah menjalinkan hubungan dengan pelakon Puteri Sarah Liana sebelum berkahwin dengan Syamsul Yusof. Nombor 8. S. Kadarisman. S. Kadarisman atau nama penuhnya Shahadat Kadarisman bin Radin Daswaran Ambiak, lahir 12 Mei 1922 di Singapura, merupakan seorang pelakon filem Melayu yang berasal daripada keluarga yang berlatar belakangkan seni. Serba boleh di dalam apa jua peranan, beliau mungkin diingati melalui aksi komedinya dalam 3 April. Namun, sisi gelapnya tidak boleh dinafikan apabila melakonkan watak antagonis seperti di dalam filem Antara Dua Darjat, Kipas Hikmat dan banyak lagi. Insan hebat ini telah meninggal dunia pada 17 Februari 1989. Nombor 7. Nasir Bilahan. Nasir Bilahan adalah seorang pelakon lelaki otai yang telah pun memenangi pelbagai anugerah. Beliau dilahirkan pada 1 Julai 1960 di Seri Menanti, Negeri Sembilan. Beliau memulakan kerjaya lakonannya pada 1993 menerusi watak Amir dalam filem Perempuan, Isteri dan ... arahan Yu Wei Haji Syari. Beliau juga terkenal menerusi peranannya sebagai Saleh dalam filem Bosia, Jangan Pilih Jalan Hitam 2009 dan sebagai Tok Adi dalam drama Tanah Kubur. Nasir Bilahan pernah berkahwin dengan pelakon Azizah Mahzan dan bercerai. Nombor 6. Kamarul Haji Yusof. Kamarul Haji Yusof atau lebih dikenali sebagai Cik Man adalah pelakon watak antagonis Malaysia terkenal di era lewat 80-an. Beliau dilahirkan pada tahun 1958 di Tanah Merah, Kelantan. Beliau mula dikenali apabila membawa watak Farouk dalam filem Gila-Gila Remaja pada 1985. Nama beliau popular kembali melalui watak Cik Man dalam siri filem rock arahan Mamat Khalid bermula pada tahun 2005. Nombor 5. Irahim. Irahim atau nama sebenarnya Abdul Rahim bin Abu Tahir pada 19 Mei 1930 ialah seorang pelakon pengarah Malaysia terkenal semasa zaman kegemilangan perfilman Tanah Melayu. Beliau sering melakonkan watak-watak antagonis di dalam filem-filem terbitan Malay Film Productions. Dilahirkan di Kuala Kangsar, Perak, Irahim merupakan bekas Piras P. Ramlee kerana dia pernah berkahwin dengan Junaina, iaitu adik kepada Junaidah, isteri pertama P. Ramlee. Selain pelakon, beliau juga merupakan pakar seni bela diri dan turut menjadi tenaga pengajar untuk babak pergaduhan kepada barisan pelakon. Nombor 4. Syazwan Zulkifli. Muhammad Syazwan bin Zulkifli lahir 20 Mei 1987 merupakan seorang pelakon lelaki yang mula dikenali umum selepas menjayakan watak pesalah Juvana bernama Apek dalam siri TV Juvana. Berasal dari Kuala Lumpur, beliau pernah dianggap sebagai seorang yang bersikap baran oleh sesetengah media.
Walaupun pernah dilanda kontroversi kes memukul bekas kekasih, kerjaya dan pakat Syazwan terus menyerlah bukan sahaja melalui watak-watak jahat tetapi juga watak utama hero-hero drama petang-petang. Nombor 3. Zul Handy Black. Nur Zul Sufian Saban atau lebih dikenali sebagai Zul Handy Black adalah bekas vokalis kumpulan rock kapak yang popular sekitar era 80-an dan 90-an iaitu kumpulan Handy Black yang popular dengan lagu Kau Yang Bernama Seri. Selepas meninggalkan kumpulan Handy Black, Zul bergiat aktif dalam bidang lakonan. Lahir pada 1975 di Negeri Sembilan, beliau memiliki muka yang kelihatan ganas dan kerana itu sering diberikan watak kaki buli atau watak jahat. Bagaimanapun, kini beliau telah menyertai tabligh dan mula berdakwah dari rumah ke rumah. Nombor 2. Izzy Yahya. Izzy Yahya lahir pada 1965 di Kuala Lumpur merupakan seorang pelakon dan dramatis yang cukup terkenal dengan lakonannya sebagai penjahat dengan watak negatif dan antagonis. Selain terkenal dengan watak Jeff dalam Ali Setan, beliau turut berlakon sebagai watak jahat dalam banyak drama dan filem. Beliau meninggal dunia pada 25 Jun 2007 di Hospital Johor Bahru akibat sakit jantung setelah jatuh semasa pengambaran. Nombor 1. Saleh Kamil. Haji Saleh Abdullah atau lebih dikenali sebagai Saleh Kamil, lahir pada 24 April 1924 ialah seorang pelakon Singapura. Mula bekerja di Studio Jalan Ampas di Singapura sebagai pemandu. Saleh diangkat sebagai pelakon menerusi filem pertamanya Patah Seribu. Wajahnya dikatakan paling sesuai untuk watak jahat pada ketika itu. Ia membawa kesan hingga ramai membencinya sampai keluar filem. Bukan saja dia pernah diludah, bahkan juga ada dilemparkan sandal. Lakonan jahatnya memang berkesan, terutama ketika membawa watak kapitan tali barut tentera Jepun dalam filem perang Sarjan Hassan. Itulah watak hitam dalam dunia lakonan Melayu klasik, Saleh Kamil. Lain-lain artis yang worth mentioning tetapi tak dapat dimasukkan dalam senarai tadi adalah Omar Suita, Sharif Dol, Sharnaz Ahmad, Faizrul Han dan Adam Khoury. Jika anda rasa ada nama-nama lain yang patut kami senaraikan, sila tinggalkan di ruangan komen. Dan jangan lupa tolong like, share dan subscribe. Terima kasih.